Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 2 Jun. Saya Wan Kamarudin Ibrahim dan juru bahasa isyarat Azlina Muhammad Isa. Tajuk utama malam ini. Cadangan genjatan senjata tiga peringkat sejauh mana keikhlasan Washington dan Tel Aviv hentikan genosid di Gaza. Juga fenomena enam planet dalam kedudukan satu garis lurus. Apa reaksi ahli falak? dan apa impaknya kepada bumi. Syur genjatan senjata tiga fasa yang diumumkan Presiden Amerika Syarikat Joe Biden kepada Hamas dianggap satu cadangan yang bersifat ada udang di sebalik batu. Aktivis Palestin M. Shahul Hamid Muhammad Merah ketika bercakap pada berita Al-Hijrah menganggap cadangan berkenaan bersifat mencuri masa atau buying time sebelum siri kezaliman diteruskan ke atas rakyat Gaza. Biden kemarin berkata Israel telah mengemukakan kepada Hamas perjanjian tiga peringkat yang kononnya akan menamatkan konflik di Gaza dan memastikan pembebasan tawanan yang ditahan di wilayah dikepung berkenaan. Pun begitu, pejabat Netanyahu Jumaat lalu sebagaimana dilaporkan agensi berita Anadolu tetap mengulangi niat jahatnya untuk meneruskan serangan ke atas Gaza sehingga mencapai semua matlamatnya termasuk angan-angan menghapuskan Hamas. Bercakap kepada berita Al-Hijrah, M. Shahul Hamid berkata Tel Aviv dan Washington sebenarnya hanya mahu mencuri masa ekoran masalah terhadnya aset ketenteraan dan persenjataan untuk tentera Zionis ketika ini. Dan saya nampak mereka hanya cuba mencuri masa mencuri masa lebih kurang 4 bulan ke ataupun sorry, 40 hari ke ataupun 2 bulan ke supaya mereka sempat uh, mengemaskinikan kelengkapan peperangan mereka menyusun semula strategi peperangan mereka dan sehingga mereka uh, dapat Uh, senjata itu dapat dihantar daripada US ataupun daripada UK ataupun daripada Germany sampai ke Israel dan setelah senjata ini kelengkap kelengkapan senjata ini sudah sampai mereka akan memulakan peperangan secara fresh. Uh, jadi saya nampak ini melihat Amerika dan juga kunci-kuncinya saya tidak nampak ini adalah satu proposal yang jujur ikhlas uh, cuba mencari pendamaian atau penjata senjata secara total. Tetapi saya nampak ini hanyalah sandiwara dan mainan negara-negara barat terutama US, UK dan juga kunci-kuncunya. Hamas sebelum ini konsisten akan memberi reaksi balas positif terhadap sebarang cadangan khususnya yang merangkumi gencatan senjata kekal pengunduran sepenuhnya tentera penjajah dari Gaza serta kepulangan penduduk yang hilang tempat tinggal dan penyelesaian perjanjian pertukaran tawanan yang komprehensif. Lanjutan daripada itu, M Syahrul Hamid turut menjelaskan hakikat sebenar yang berlaku di bumi Gaza ketika ini adalah kekalahan teruk tentera Zionis lebih-lebih lagi apabila berdepan tentera Hamas dalam pertempuran di darat. Ketidakupayaan musuh berdepan Hamas membuatkan Zionis hanya mampu tunjuk hebat melalui serangan udara sahaja. M. Syahul Hamid berkata biarpun media barat melaporkan sebahagian Gaza telah ditawan tentera negara haram Israel, namun hakikatnya ia adalah dakwaan yang meleset daripada situasi sebenar di wilayah itu. Seperti mana yang telah dilaporkan oleh media-media barat yang memang pro-Israel, seolah-olah tentera Hamas sedang mengalami kekalahan kerana Israel ini berani untuk turunkan bom daripada langit saja ataupun daripada udara saja. Itulah kelebihan mereka dan mereka mesasarkan rakyat biasa, kanak-kanak, orang wanita, orang sakit, pesakit di hospital. Ini sasaran mereka dan mereka membuat seolah-olah mereka sedang menang tapi sedangkan mereka tidak menang mereka hanya melakukan kegiatan-kegiatan bacul eh mereka tidak tidak manly ataupun tidak berani untuk berhadapan dengan emas. dan jika kalau mereka berdepan pun mereka sedang mengalami kekalahan yang sangat teruk sebab Biarpun berdepan krisis kemanusiaan dan siri kezaliman yang memuncak, namun rakyat Gaza tetap tidak gentar untuk terus mempertahan tanah air sendiri. Mereka jelas M. Syahul Hamid tetap menaruh harapan tinggi kepada Hamas untuk mempertahankan tanah tumpah darah mereka selain keyakinan yang tinggi kepada Allah agar negara Palestin yang bebas dan merdeka tetap milik mereka. Setakat hari ini lebih 36000 rakyat Palestin telah terbunuh di Gaza sejak kemuncak genosid berlaku pada 7 Oktober lalu pihak berkuasa kesihatan tempatan melaporkan kebanyakan yang terbunuh adalah wanita dan kanak-kanak dengan lebih 82000 yang lain cedera Sementara itu, konflik dalaman Israel masih berterusan. Menteri sahib kanannya mengancam meninggalkan kerajaan Perdana Menteri Benjamin Netanyahu. Dan jika pemimpin parti Likud itu meneruskan genjatan senjata di Gaza yang turut diplopori Presiden Amerika Syarikat Joe Biden. Menteri Keselamatan Negara Haram itu, Itamar Ben Gavir dan Menteri Keuangan Bezalel Smotrich mengugut akan berundur jika perjanjian itu diteruskan. Ben Gvir berkata pihaknya akan membubarkan kerajaan jika perjanjian itu berjaya. Dia menyelar cadangan itu dan menyifatkannya sebagai kemenangan untuk keganasan selain mengundang risiko keselamatan kepada Israel. Dia berpendirian bersetuju kepada perjanjian sedemikian bukanlah kemenangan menyeluruh tetapi mengakui kekalahan menyeluruh Israel kepada Hamas. Smotrich pula berkata dia enggan menjadi sebahagian daripada kerajaan yang bersetuju dengan apa yang digariskan Biden bagi usaha menghentikan perang di Gaza. Dia juga menuntut kesinambungan perang sehingga Hamas dimusnahkan dan semua tebusan Israel dalam tahanan Hamas dikembalikan. Baik, fenomena enam planet yang dijangka berada dalam satu garis lurus yang diramal berlaku esok sebenarnya bukan perkara aneh atau jarang berlaku. Sebaliknya ia lumrah dan kerap juga terjadi dari semasa ke semasa. Pengasas portal Falak Online, Syahrin Ahmad berkata, manusia tidak perlu gusar dengan fenomena itu kerana ia tidak memberi apa-apa impak kepada planet bumi, malah ia harus dilihat sebagai tanda kekuasaan Allah yang menginsafkan hamba-hambanya. Sejak beberapa minggu lalu tular di media sosial tentang fenomena itu yang dijadual berlaku pada 3 Jun 2024, enam planet dikatakan akan berada pada kedudukan selari dan menggambarkan seolah-olah ia sesuatu yang aneh dan jarang berlaku. Syahrin ketika berkongsi pandangannya kepada berita Al-Hijrah berkata, sebelum ini telah banyak berlaku lintasan deretan planet-planet yang berkedudukan selari dalam satu-satu masa. Kedudukan planet yang dikatakan sebagai satu uh, deretan planet yang berada pada satu garisan atau barisan yang uh, lurus merupakan satu fenomena yang sentiasa berlaku dan sering berlaku. Kerana daripada sudut pandangan kita di bumi, planet-planet, bulan dan matahari semuanya berada pada satu kawasan uh, baris atau satu kawasan barisan yang dipanggil sebagai garisan ekliptik iaitu semuanya berada pada satu garisan yang sama. Pergerakannya akan melalui ke dalam garisan yang sama di dalam 12 buah buruj yang dikatakan sebagai buruj zodiak. Jadi dia merupakan satu fenomena yang memang sentiasa berlaku. Dan kalau kita perhatikan bahawa sebelum ini sebagai contohnya pada awal tahun ini telah pun berlaku uh, lintasan deretan planet-planet seperti planet Zuhrah melintas uh, planet Marih, Zuhrah melintas planet Zuhal, Marih melintas planet Zuhal. Jadi itu merupakan satu fenomena, fenomena yang telah pun berlaku sebelum ini. Malah yang paling menarik sebelum ini beberapa tahun lepas, planet Mushtari dan planet Zuhal berada pada berada pada kedudukan yang amat dekat dan dapat dilihat menerusi teleskop dalam satu medan pandangannya sama. Jadi dia merupakan satu fenomena yang biasa berlaku, sering berlaku dan yang berbezanya mungkin adalah daripada sudut pasangan ataupun kumpulan planet-planet yang muncul pada ketika itu. Sharon turut berkongsi bagaimana potensi untuk melihat fenomena kedudukan planet-planet dalam satu barisan itu dari bumi. Fenomena deretan planet ni dikatakan boleh dilihat pada waktu subuh. pada waktu subuh iaitu selepas lebih kurang pukul 6 dan untuk melihat kesemua enam buah planet itu kita kena tunggu lebih daripada pukul 6.30 iaitu lebih kurang pukul 6.40 eh, di waktu di Kuala Lumpur iaitu lebih kurang hampir 50 minit selepas waktu subuh pada ketika itu, barulah keenam-enam buah planet dikatakan berada di atas ufuk. Tapi kena ingat, bukan semua keenam-enam planet itu dapat dilihat dengan mata kasar. Hanya planet Zuhal dan Marih yang agak tinggi yang berada di atas ufuk. Manakala dua buah planet lagi yang boleh dikatakan agak terang iaitu Utarik dan Musytari baru sahaja terbit pada pukul enam setengah rendah di ufuk timur. Dan dua buah planet lagi iaitu Uranus dan Neptune tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Menurut Syahrin, fenomena doritan planet itu tidak akan memberi apa-apa kesan kepada penduduk bumi seperti gerhana dan sebagainya, biarpun wujud sedikit kebimbangan akan implikasinya kepada planet bumi dan penghuninya. Beliau teruk mengakui fenomena seumpama itu memberi gambaran kekuasaan Allah yang harus diinsafi sebagaimana dinyatakan dalam ayat-ayat suci Al-Quran berkenaan penciptaan langit dan bumi serta isi-isinya. Kurang setahun berkahwin, pasangan muda kini menjadi tetamu Allah. Polis masih menjalankan siasatan lanjut berhubung kes bunuh kanak-kanak autism Zain Rayyan susulan penahanan ibu bapa mangsa Jumaat lepas. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein menjelaskan selain ibu bapa Zain Rayyan tiada tangkapan lain dibuat setakat ini dan polis masih mencari petunjuk lain bagi membantu siasatan. Tan Sri Razaruddin turut meminta semua pihak memberi ruang kepada polis untuk meneruskan siasatan kes pembunuhan terbabit. Kita dah lima hari dan bagi pihak polis uh, Selangor untuk menyiasat kes tangkapan ni kedua ibu bapa raya ni. Eh, buat masa ni, itu je dua. Eh? Uh, Okey, baik. Terima kasih. Semalam ibu bapa Zain Ryan direman 7 hari sehingga 7 Jun bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Pasangan berkenaan sebelum itu ditahan di Punca Alam pada Jumaat lepas susulan penemuan bukti baharu serta hasil risikan polis sejak hari kejadian. Tan Sri Razaluddin berkata demikian selepas merasmikan majlis penutup kejohanan kuda lasak Piala Ketua Polis Negara sempena Hari Polis ke-217 tahun 2024 di Setiu pagi tadi. Bekas Datuk Bandar Majlis Bandar Raya Johor Bahru mengaku tidak bersalah terhadap 12 pertuduhan menerima rasuah dengan nilai keseluruhan 1.55 juta ringgit. Dan mengikut kertas pertuduhan, Datuk Adib Azhari Daud, 64 tahun, didakwa menerima rasuah dari dua individu melalui seorang pengantara sebagai upah bagi mendapatkan pelbagai projek kontraktor dan kerja-kerja penyelenggaraan di Johor. Pengakuan itu dibuat Datuk Adib di Mahkamah Session Johor pagi tadi. Kesalahan itu didakwa dilakukan antara 26 Jun 2020 hingga 6 Ogos 2021 di Jalan Serama 7 Larkin, Johor Bahru ketika tertuduh memegang jawatan sebagai Datuk Bandar MBJB. Ia melibatkan pelbagai kerja penyelenggaraan termasuklah kerja ganti pipe, penyelenggaraan pembentungan awam pipe serta kerja mengatasi tebing runtuh. Tuduhan dibuat mengikut Seksyen 16 Kurungan A Kurungan B Akta Suranjaya Pencegahan Rasuah 2009. Mahkamah menetapkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM120,000 dengan dua penjamin tempatan. Tuduh turut dikenakan syarat tambahan di mana pasport perlu diserahkan kepada mahkamah lapor diri sebulan sekali di SPRM terdekat dan tidak boleh mengganggu saksi. 3 Julai depan ditetapkan sebagai tarikh serahan dokumen. Penerima bantuan tunai kerajaan mungkin layak menerima MySalam iaitu bantuan takaful percuma daripada kerajaan Jika dimasukkan ke ward atau didiagnosis penyakit kritikal dari 2019 hingga 2023 Jadi inilah masanya untuk menghantar tuntutan secepat mungkin Sebelum 30 Jun 2024 bagi manfaat penggantian pendapatan bagi manfaat, hospitalisasi dan sakit kritikal sehingga RM8,000. MySalam merupakan bantuan takaful secara percuma. Jadi bagi maklumat lanjut dan bantuan tututan, sila kunjungi kiosk MySalam di 143 hospital kerajaan seluruh Malaysia yang terdekat. Maklumat lanjut tertera di kaca TV anda pengumuman penting. Bagi penyerahan tuntutan baru, sila muat naik dokumen dan info yang lengkap ke portal MySalam. Bagi tuntutan yang telah diluluskan tetapi bayaran belum diterima, sila kemas kini butiran perbankan yang tepat dan lengkap di portal MySalam. Untuk sebarang rayuan, sila hubungi mana-mana saluran berikut. Ingat, tarikh akhir 30 Jun 2024. Penduduk Pulau Perhentian, Seria terima bantuan. Pasangan Jemaah Haji Muda Muhammad Rabbani Roslan dan Nur Izati Takifah Samsul Bahari menganggap jemputan ibadah haji yang diterima mereka sebagai hadiah perkahwinan yang amat bernilai. Suami isteri yang disatukan pada September tahun lalu bersyukur permohonan mahram diluluskan tabung haji TH dan membolehkan mereka bersama ke Tanah Suci. Nur Izati berusia 25 tahun yang juga pelajar sarjana kejuruteraan di Universiti Putra Malaysia (UPM) berkata tawaran haji diterima olehnya manakala suami mendapat jemputan melalui rayuan mahram. Dia bersyukur TH masih membuka rayuan kategori mahram walaupun Arab Saudi membenarkan jemaah menunaikan haji tanpa pasangan. Zaman Covid ha, Tapi sebab Covid tu dia ambil separuh je kuartal kan Jadi saya dapat tahun lepas 2022 Tapi saya tangguh sebab waktu tu uh, Kebetulan memang kami tengah dalam perancangan nak kahwin Jadi saya uh, plan dengan keluarga Kita tangguh ke tahun ni just, Kita dah jadi suami isteri So Alhamdulillah dapatlah buat uh, Raya mahram untuk suami So saya mula-mula risau juga Waktu tahun ni kan Arab Saudi pergi kan dah start tanpa marah pun boleh. Lepas tu kita macam risau sebab takut tak dapat. Tapi Alhamdulillah Tabu Haji masih mengekalkan uh, kategori rayuan mahram tu. So dapatlah pergi berdua. Nurizati berkata dia mula menabung di TH bermula tahun 2008 melalui simpanan duit raya dan potongan gaji ibunya. Sementara itu suaminya Muhammad Robani berkata dia turut mempunyai simpanan di TH sejak kecil. Pun begitu sebahagian besar telah digunakan untuk urusan mendirikan rumah tangga. saya pula simpanan haji, saya memang menyimpan daripada saya kecil lagi. Lah. Lepas itu bila kami berkahwin, saya cakap banyak juga lah. Masa tu kita banyak gunakan simpanan. Saya masa tu agak apa macam bila dapat tawaran haji tu macam terfikir juga uh, cukup ke cukup ke nak simpan nak simpan apa ni duit tu pergi haji ni memang last minute lah rezeki yang datang tu tak tahu tapi duit cukup hmm. duit, cukup saya dapat dapat terus bayar untuk tawaran haji Kedua-dua pasangan ini juga menganggap Allah Subhanahu Wa Taala hadirkan mereka ke tanah suci pada usia muda untuk membantu jemaah yang lebih berusia oleh itu kedua-dua mereka menyertai sahabat maktab untuk memudahkan urusan mereka yang memerlukan penyertaan itu juga bagi mengikut jejak langkah ibu dan bapa Nurizati yang turut menjadi sahabat maktab ketika menunaikan haji pada 2018 Misi menghafaz 30 juzuk Al-Quran dalam tempoh hanya setahun yang diterapkan di Akademi Al-Quran Akmalillah atau Akmal ternyata membuahkan hasil apabila berjaya melahirkan lebih 400 hufaz sejak ditubuhkan pada 2018. Ketua Pegawai Eksekutif Akmal Muhammad Saifullah Hussein berkata daripada jumlah itu 70% pelajarnya yang berumur 70 10 hingga 15 tahun berjaya menghafal keseluruhan Al-Quran dalam tempoh setahun. Fokus Akmal untuk menjadikan pelajarnya hufaz dalam masa setahun diambil bagi membolehkan mereka mengikuti semula sesi persekolahan seperti biasa selepas berjaya menghafal keseluruhan Al-Quran agar mereka menjadi hufaz yang turut memiliki pengetahuan dalam pelbagai bidang profesional. Jadi misi Akmal kita nak melihat anak-anak ni pelajar-pelajar di usia 10 sampai 15 tahun sebelum ke peringkat menengah mereka dah bersedia jadi hafiz Al-Quran dan boleh boleh menyambung pelajaran selepasnya selepas mereka hafiz al-Quran boleh menyambung pelajaran dalam berbagai bidang dan mereka mampu untuk bersaing di luar sana menjadi mereka yang pakar dalam berbagai bidang tetapi mereka berjiwa murabbi sebagai murabbi al-Quran Terdahulu berlangsungnya majlis graduasi kelima Akademi Al-Quran Akmalillah di Kuala Terengganu yang menyaksikan 99 pelajar menerima sijil hufaz dan 13 pelajar menerima sijil syahadah. Tambah Muhammad Saifullah, Akmal yang setakat ini mempunyai 8 cawangan termasuk dalam talian berhasrat melahirkan 3,000 hufaz tahun menjelang 2027. Sementara itu Al Azhar Saifullah Aziz 17 tahun gembira dan bersyukur kerana menerima sijil hufaz bersama dengan adiknya Siti Nurbahiah 16 tahun pada majlis convocation itu. Tip saya uh, kena hantar sahabat tu sahabat banyak sikit lah, sebab satu hari paling kurang pun tiga 4 muka lah, satu hari paling kurang. Pastu bila dah pecuk sahabat tu sebagai manzil pun kena jaga. Lah. Dan manzil tu balik kurang pun kena ngulang satu hari dua juzuk ke tiga juzuk lah baru ingat lah. Kalau satu hari satu juzuk bagi saya manzil tu tak dekat mana Jadi kalau nak betul-betul nak betul, betul kuat ingatan apa nak lancar, satu hari dua tiga juzuk dah okey lah. Ibu mereka Zalifah Ghazali 46 tahun pula menaruh keyakinan mendalam kepada akademik tersebut malah menyaksikan sendiri kesungguhan para guru akmal menyuntik semangat kepada pelajar supaya dapat bergelar hafiz dan hafizah dalam tempoh yang ditetapkan. Saya tengok setakat ni untuk sistem akmal ni daripada anak saya waktu nak menghafal habiskan 30 juzuk dengan nak habiskan syahadah ni uh, saya tengok satu advantage dekat akmal ni mereka memang uh, akan try cuba fully use dia uh, orang punya effort untuk nak capaikan vision tu uh, untuk student dan untuk uh, lah mengejar dia punya target tu semualah uh, jadi tak adalah kata student tu terbiar terkapar apa tu tak ada. Bekas pelajar Akmal, Nur Zakiah Amalin Tajul Arif, 18 tahun pula berkata, sistem penghafalan pantas di Akmal memotivasikan dirinya sehingga beliau berjaya menghafal keseluruhan Al-Quran hanya dalam tempoh 10 bulan 18 hari pada tahun 2018. Sebagai first batch, uh, dia jadi sebab uh, boleh sangat ada motivasi itu sebab uh, kita orang sangat kompetitif maksudnya memang uh, mature and very uh, mengejar-mengejar untuk uh, habiskan uh, Al-Quran tu. Dengan menghafal Al-Quran katanya ia secara tidak langsung memudahkannya memahami dan mengingati subjek pelajaran lain sehingga mampu meraih keputusan cemerlang 12A dalam sijil pelajaran Malaysia SPM yang diumum baru-baru ini. Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL 2024 melabuhkan tirai malam ini. Dan biarpun di hari terakhir, sambutan luar biasa pengunjung terus disaksikan sekitar Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur, WTCKL, sejak pagi tadi. Dan rata-rata mereka memaklumkan tidak mahu melepaskan peluang membeli buku dengan harga lebih murah berbanding harga pasaran. Pintu masuk PBAKL 2024 terus sesak dengan pengunjung yang hadir memeriahkan pesta itu pada hari terakhir. Yang pasti, mereka tidak pulang dengan tangan kosong. Ini kerana buku pilihan mereka boleh didapati pada harga murah. Malah, ada pengunjung yang hadir tiga hari berturut-turut untuk mendapatkan buku yang diinginkan. Ah, uh, sebenarnya ini bukan kali pertama. Ini dah kali ketiga datang. Jadi tu hari uh, suntuk eh masa hari pertama kedua tu Kali pertama tu suntuk masa pada malam kan. Jadi ni ambil kesempatanlah lah hari terakhir ni. Cuba dapatkan apa buku-buku anak-anak kan. Yang mana boleh kita ni. Ha, tu datang hari ni tu untuk last day tu. Selalunya kalau last day memang kebanyakan organizer tempat yang buka-buka bubus ni. orang ada bagi diskaun yang banyak lah. Just now kita orang beli buku yang parenting tu. Kita orang rasa apa? kita orang boleh cari buku-buku parenting. Buku-buku yang kita orang aa, boleh dapat dengan harga lebih murah dan kerana selalu kalau kita dapat dekat online pun mungkin tak sebanyak macam kalau kita walk in dekat booth Pempamer yang ditemui pula memaklumkan mereka teruja dengan kunjungan ramai pembeli ke ruai mereka Lebih-lebih lagi jumlah pengunjung pada hujung minggu meningkat sempena hari akhir pesta buku ini Jumlah pengunjung setiap hari semakin meningkat tapi uh, jumlah yang paling banyak pada weekend lah. Ya, last day ni kami tetap juga sama, cuma kita ada promosi lah. Kalau beli pembelian RM50 ke atas, percuma beg uh, anak muslim. Beg glitter tu sangat eksklusif, uh, sangat menarik minat kanak-kanak dan juga orang lebih tua. PBA KL 2024 berlangsung sejak 24 Mei dan berakhir malam ini. Setakat semalam jumlah pengunjung yang hadir ke PBA KL 2024 sudah melepasi sasaran 1.5 juta orang. Meskipun terpisah jauh dari tanah besar, namun kebajikan dan sokongan kepada masyarakat pulau tidak pernah diabaikan dan menyedari kehidupan serba daif yang dilalui penduduk pulau perhentian. Agensi agama di bawah Jabatan Perdana Menteri Turun Padang bagi meninjau sisi kehidupan mereka. Dan tidak datang dengan tangan kosong, pelbagai bentuk bantuan disalurkan melibatkan peruntukan keseluruhan berjumlah RM400,000. Bantuan dan sumbangan buat penduduk Pulau Perhentian ini melibatkan kerjasama agensi agama antaranya JAKIM, TV Al-Hijrah, Yayasan Wakaf Malaysia, Jabatan Wakaf Zakat dan Haji, Jauhar, Tabung Haji dan Yayasan Takwa. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Halewal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata kunjungan agensi agama ke sini bagi menyuntik sokongan rohani selain bantuan dari aspek material khususnya kepada fakir dan miskin. Agensi agama melalui JAKIM TV Al-Hijrah dan Yayasan Wakaf Malaysia akan menyampaikan bakul makanan dan sumbangan musaadah sebanyak RM14,000 kepada 70 pemandu bot. SDK Jakim, Cik Nur Azman ada di sini, bos CEO Takaful Malaysia Berat, keluarga Eh, juga akan menyampaikan sumbangan sebanyak rm ringgit kepada 500 asnaf fakir miskin di Pulau Perhentian ini. Semoga dengan bantuan yang dihulurkan ini akan dapat meringankan beban saudara-saudara kita yang terjejas dari segi material dan fizikal dan memberi manfaat kepada para pelajar yang memerlukan. Selain bakul makanan, pemandu bot juga turut menerima sumbangan jaket dan peralatan lain untuk kelangsungan pendapatan mereka di sini. Boleh kurangkan beban lah sikit kepada semua pengusaha-pengusaha sini dibagi tu. Alhamdulillah lah semua budak-budak pun nampak okey apa semua. Ha, ada banyak macam contoh bantuan uh, jaket, bantuan ni contoh equipment snorkeling, snorkeling gear tu, mask, apa semua fin, kaki itik tu. Ha, banyaklah juga dengan jaket lagi. Hmm. Kuranglah sikit beban tu uh, sebab harga pun, harga pun naik sekarang ni. Nak, no, nak, no, no kata lumayan ke tidak juga. Ha, uh, dia ada hari-hari hari dia lah. Tahun lumayan, lumayan. Tahun tak ada, tak ada sale, tak ada sale. Itu je lah. Sementara itu, Takaful Malaysia, keluarga Berhad turut memperuntukkan bantuan wang tunai berjumlah RM200,000 kepada 500 asnaf dan fakir miskin. Uh hari ini kita berbesar hati untuk menyumbangkan RM200,000 zakat untuk wang tunai kepada 500 keluarga yang berkelayakan. Jadi setiap keluarga mendapat dalam RM400. Tujuan dia adalah untuk membantu meringankan apa, kos hari hidup yang semakin meningkat dari inilah. Tidak dilupakan keperluan untuk pelajar di Sekolah Kebangsaan Pulau Perhentian berbentuk tiga buah laptop, 200 mukadam dan alatan lain bernilai RM9,000. TV Al-Hijrah dalam masa sama turut menyumbang peralatan sekolah bernilai RM2,500. Program Santuni Community Madani oleh agensi agama itu turut menyaksikan simbolik penyerahan rumah asnaf bernilai RM150,000. Sekian untuk malam ini saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan jurubahasa isyarat Azlina Muhammad Isa. Satukan ummah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Assalamualaikum.